Hello guys, Tini. Hi, no, hi. Sir, khela tu hai kya entertainment khela? Hey, casting auto wo ang tay hindi jana. Bro, why no tag sa lens tay ang thumay ta? Oh no! Ang no pay na hikem ato tan thumbrok sa live lay. Hey, to latest news hai. Cheating si mano ikala. Ang kaya mo ba? Why mapul khawe nai? Hay kita hay khayo nai? Apa kaya ko lang ang mo? Lata ba matong ay ta? Agi ni game thumbar nai ra. Eh, boleh ya tuai? Okay, nolok ready deh. Ready. Angkat tangan ni. Dakak. Eh, nolok tiket tuai do. Anu, anu nana ini. Dakak. Abah angkut banyak hikmat tu. Tuhan naik di nolok. Tapi. Nukaya sungai dah. Bro. Nukaya sungsi banyak beli. Kajab bejati. Hey bro. Okay, tak kelas yang lain siapa no? Hindi, let's go. Kelas ruang senai, yang hari kawa, oke, talented, agam korang saya. Sama sahaja. Bono makol khadi tak, makol khadi dakti. Box lorok taketing ni do, yang pergi si. Tolak aku anda nuzang nai di. Nai. Engkau dui pak guri ru maru. Sudah nak hari, orang kah basta lagi. No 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 no. Hello guys, tahu kau hit time masa blender di sini tak? Tak kena apa yang kau time masa khawari. Noya saya tak kahiyoi nono time mana? Buah. Ang kamari ang mana tak jut ke khair naib dekhlo music takhe. Lagre nong session kah kau bawa ini. Hey, basar ni dago. Mui dago basar u yang perih. Bono gula di dui pak. Kamu gula pusing dah noy jodi. Dui pak gula di. Jodi. Mangha. Ready 1 2 3. No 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 no. Sitting sitting sitting. Guys, tabuk ekdom korang saja. Player, mana angno ta? Sama dera na? Oh, khapanya ini mangli tu, khapari. Eh, nak bayi kan lagi na? Mati ang kisah sitting kaya naga na naiwi. Yang naik tu deh, sama kan naik wa. Si guys ang baik ke, boleh macam tu naik naik. Tar hingga malam naik kan, ani mati. Berong ang edun kaya naik dah. Hingga berong dah ke mana kah yang naik naik wa. Berong dah ke mana kah tengah ang hingga naik nazar. Oh, bayi, maru, mujur maru, maru. Oh, serak. Nih yang mazak orang. Okey, eh panggil dia no. Nah, lagi ni, bila siangan lagi ni. Tini no first time, anak boxer kan? Guys, tini no first time, ani ang biasa macam tu saja, bahagian. Game mana tu ni? Tang nak dia ang bahagian knife no. Hey, okey. Ready 1 2 3. Siapa dermo tak ready tu macam mana? No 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 no. Hari. Guys, nari angsan kah blog kok boleh jadi kah? Yang apa ni? Ni blog anak musim ni dah siap nari. Channel no, tu mak kah yang cakap itu norok. Subscribe. Like, comment, share. Ok, tapi si video naya bangui channel subscribe kaitu nanti. Tapi baksa naipanu subscribe kaya tuh. No bell icon nama sih nyari. Tapi subscribe tuh sih nyari. Kural video upcoming video no notification mana bangui.
Okay, tata and buddy. Tata. Bye.